Assalamualaikum. Allah. Okay, kita tengok acap layan ni. Macam mana? Okey, jap. Kejap eh. Tengok acap layan. Sini. Okey, nanti naikkan kat sini. Masuk cap dan tarik sikit. Oh, terlepas nanti. Cap sini. Sini. Bawah sini sikit. Oh, cap terlepas nanti. Sini cap. Tak, dia tak masuk ni. Acap-acap anu kan. Ayah tak boleh tunduk ah. Ayah. Yep. Oh. Kita pergi ke tempat timbang. Alhamdulillah. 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 Biar besar. Oh, biar. Kilo lebih ya. Alhamdulillah. Berapa kilo? Ha? Berapa kilo? Sekejap. Berapa eh? Hitung dia kena kot. Satu kilo. Satu kilo. 100. Alhamdulillah. Okey, kita jumpa lagi nanti.